Hi YouTube, The Story of Yamaha RZ 1985-2011. Jangan ke mana-mana, stay tune. Yamaha RZ 135 adalah motosikal dua lejang keluaran Yamaha. Model pertama dikeluarkan pada tahun 1985. Model RZ sangat popular di Malaysia dan Singapura serta menikmati salah satu jangka hayat motosikal semasa yang terpanjang di kedua-dua negara, terutamanya di Malaysia kerana kekurangan pesaing motosikal jalanan kuat masa itu. Pada tahun 2004, model ini diberi nafas baru serta dipasang penukar bermangkin. 1985-1987. Model pertama yang dihasilkan didatangkan dengan 5 transmisi kelajuan. Antara ciri-ciri yang paling jelas untuk model ini adalah bahagian kepala atau fairing yang bersaiz kecil. Selain itu, exhaustnya pula tidak mempunyai tabung krom. Papan pemuka kelajuannya adalah berbentuk petak. Handlenya seperti handle basikal, bahagian kiri dan kanan bercantum, manakala fork hadapan menggunakan fork krom. Model ini dipadankan dengan rim berjenama Araya. Selain itu juga, RZ 5 speed ini juga menggunakan sistem brake disc pada roda hadapan dan sistem brake drum pada roda belakang. Kaliper dan disc brake didatangkan dengan warna hitam. Mungkin pada masa ini, model 5 speed ini sudah pun menggunakan disc brake Sunstar. Untuk enjin case, blok silinder dan head, model ini digayakan dengan hitam pada bahagian itu. Pada bahagian handlebar, tempat duduk belakang adalah berwarna krom. Pedal brake belakang dan gear shifter juga berwarna krom. Footrest belakang datang dengan bentuk bulat. Horn yang agak besar sedikit dan sangat berbeza jika dibandingkan dengan model yang seterusnya. Manakala signal hadapannya adalah berbentuk petak. Untuk bahagian yang lain, saya tidak berapa pasti. Jika terdapat maklumat yang tidak disenaraikan di sini untuk model 5 speed ini, anda boleh tambah di bahagian komen di bawah ini. 1989. Model ini adalah permulaan kepada model Bosch. Sama ada model pertama 6 kelajuan ini telah pun dikenali dengan nama Bosch ataupun tidak, tapi yang pasti pada tahun inilah model pertama 6 kelajuan dikeluarkan. Model ini masih kelihatan seperti model 5 speed dengan 3 variasi warna iaitu hitam, biru dan putih. Perbezaan yang ketara adalah pada exhaust. Ia kerana model ini mula diperkenalkan dengan exhaust yang bertabung. Namun exhaust ini tetap berbeza berbanding dengan exhaust model selepasnya kerana keseluruhan exhaust motor ini adalah berwarna hijau gelap. Lain-lain bahagian sama seperti model sebelum. Jika ada maklumat yang tidak lengkap, sila tulis di ruangan komen ke bawah. 1991. Model ini dikenali sebagai Bosch Energy. Ia adalah permulaan kepada penggunaan fairing yang bersaiz besar. Sekaligus ia memberikan perbezaan yang ketara antara RZ 5 speed dengan 6 speed ini. Bosch Energy ini mempunyai 3 variasi warna iaitu warna merah putih, biru bosjan dan hitam kelabu atau dikenali dengan nama hitam Batman. Ada setengah maklumat mengatakan mereka menggelarkan model RZ 1991 ini sebagai RZ Narung. Model ini masih mengekalkan signal yang berbentuk petak seperti model 5 speed, disc brake dan kaliper hitam, enjin casing, blok silinder dan head juga berwarna hitam. Pedal brake dan gear pedak adalah krom. Bahagian-bahagian lain ia masih mengekalkan seperti model 5 speed. Sebagai contoh, footrest masih krom seperti model 5 speed. Model ini juga menggunakan fork krom. Namun begitu, model ini telah membuat perubahan pada papan pemuka kelajuannya di mana telah menukarkan kepada bentuk bulat. Jarum penunjuknya serta background nombor pada meter tersebut berwarna putih dan ringkas. Handle juga mengalami perubahan. Ia terpisah kepada dua bahagian, kiri dan kanan. Di bahagian tengah terdapat satu bahagian yang dipanggil handle crow. Handle ini dipasang terus ke fork. Sangat berbeza dengan model 5 speed. Seat licin dan tiada corak. Tidak sama seperti model energy tadi. Seat handle bahagian belakang Concorde sudah diubah menjadi hitam dan petak. Model sebelum ini berwarna krom dan bulat. Tabung exhaust ada perubahan. Ini kerana bermula dari model energy ini, tabung belakang yang dikenali sebagai 3BS ini sudah bertukar kepada warna krom. Bahagian lain masih berwarna hijau lumut gelap. Jika exhaust itu original motor, ia berwarna hijau gelap. Manakala original aftermarket, ia berwarna hitam. Horn jenama Nico Japan dan mempunyai nut bersaiz 8 di bahagian tengah, kiri dan kanan. 1993. Tahun ini merupakan model RZ pertama yang dinaik taraf dengan menggunakan satu teknologi baru yang dikenali sebagai YCLS. Apa itu YCLS? YCLS bermaksud Yamaha Computerized Lubrication System. Teknologi ini berfungsi sebagai unit pengawal yang mengawal penyaluran minyak tuti ke karburator mengikut kuantiti yang mana sudah ditetapkan. Model keluaran tahun 1993 ini juga didatangkan dengan 4 variasi warna iaitu bluish black, merah hijau dan geri pasir. Terdapat perubahan pada signal hadapan. Ia tidak lagi berbentuk segi seperti model sebelumnya. Model kali ini sudah mula menggunakan signal imasen. Bukan seperti signal narung petak yang digunakan pada model sebelum ini. Saya tidak berpasti sama ada model tahun ini masih menggunakan meter energi ataupun sudah menggunakan meter merah. Perbezaan lain yang ada pada model ini, kaliper brake bawah dan disc sudah berwarna gold. Casing enjin, blok silinder dan head sudah bertukar kepada warna silver grey. Footrest belakang sudah berubah bentuk pada petak. Pedal gear dan brake sudah warna hijau gelap.
Model keluaran ini sudah mula menggunakan rim berjenama Union Cycle. 1995. Model keluaran tahun ini dikenali sebagai model Red Line. Yang pasti, model ini sudah menggunakan meter terbaru model Bosch, di mana garis nombor dan jarum penunjuk sudah berwarna merah. Model ini didatangkan dengan 3 variasi warna, iaitu merah red line, hijau red line dan bluish black yellow line. Bahagian lain sama seperti model sebelumnya. Jika ada maklumat tertinggal, boleh mention di bahagian komen di bawah. 1997. Model keluaran tahun ini adalah model last dari keluarga Bosch series. Terdapat 3 variasi warna. Pertama, hijau lychee atau biru. Kedua, racing green atau hijau, stripe purple. Dan ketiga, purple. Perbezaan yang ketara dengan model red line adalah horn Nikko Japan-nya. Sudah tiada lagi nut 8 di tengah-tengahnya. Perbezaan juga dapat dilihat di bahagian fork. Model ini sudah menggunakan fork berwarna silver tanpa penutup getah di bahagian atasnya. Footrest bracket juga sudah bertukar menjadi warna silver. 1998. Pada tahun ini bermulalah satu model keluaran yang dikenali sebagai model Yahoo. Model Yahoo ini adalah model RZ yang pertama yang menggunakan warna skala. Ia mempunyai 3 warna, merah skala putih, biru skala putih, kuning skala pergo. Bahagian lain sama seperti model sebelum, Last Bosch. Fork warna silver, signal Imasen, footrest silver dan horn Nikko Japan. Dan lain-lain sama sahaja. 2000. Tahun 2000. Model ini dikenali sebagai model Millennium. Model ini memang senang dikenal pasti sebab warna dalam satu cover set digabung menjadi 2 warna. Model Millennium ini juga menggunakan model las lampu berbentuk petak. Terdapat 4 variasi warna, iaitu merah putih, kuning silver, hitam putih, biru silver. Kesemua variasi ini menggunakan lower cover berwarna hitam. Ini sahaja perbezaan yang dapat diberitahu. Spesifikasi yang lain sama seperti model Yahoo. Model catalyzer. Model catalyzer ini sudah dipasang dengan catalytic converter serta mengorbankan 1 PS maksimum kuasa, original max power 21 PS. Catalytic converter maksudnya device atau alat yang direka khas untuk menukarkan gas toksik dan bahan pencemar udara yang terkandung dalam gas yang dihasilkan dari enjin untuk menjadikan ia kurang toksik pencemaran sebab dia ada redox reaction.